kita kat mana ni guys? Wah, ni pak je. Apa ni? Tengok map. Gimana ni? Tapi tak apalah. Gimana ni? Salah jalan ni. Ni hotel. Sekejap, aku memang salah jalan lah. Tak apalah. Patah balik lah. Sekejap, aku pelik. Mana sebenarnya jalan ni? Aku rasa kat sini. Okay, kalau korang pelik, mana Endermite Dragon, mana Slashy Steve? Okay, ni cuma. Baiklah. Apa ni? Larilah. Lari bang, lari. Aku rasa abang tu takut. Apa tu? Cari ikan ni bawah tu. Ada apa ni? Apa dia buat? Okay, nak jump. Okay, jump pergi. Oh, baru perasan ada crossbow kat sini. Guna tu. Bye-bye. Aku rasa aku kena marah ke tidak dari pogat tu. Tak apa. Okay, jom. Wah, banyak telur orang kat sini. Apa tu buat ni? Oh, yo. Rasa macam Jurassic World betul lah dari movie tu. Sorry kalau video dia lama sangat sampai 5 minit. Sebab nak review part ni lah. Okay, jom tengok ni sebab apa. Suara apa tu? Bising. Apa abang ni dia tadi tengok? T-Rex. Apa tu? Apa tu guys? Sebab susah sikit nampak dari sini. Okay. Dia terlepas Apa ni? Open. Open lah.
lepas ke nak atau apa? Tak ada hewan. Suara apa tu? Cuma cakap dulu lah. Oh, ni dah masuk. Okay, bisa. Bisa pula kalau masuk. Tapi tak pernah. Bye. Okay. Lah, ni jadi. Banyak lagi dia punya part tu. Jom kita check. Saya rasa dah tak ada lah Sekejap. Rasanya lagi lah. Banyak lagi.